Assalamualaikum, hai kawan-kawan. Sebelumnya Kak Z nak ucap terima kasih sebab dah klik video di channel Kak Z. Ya, Kak Z nak cakap macam ni lah keadaan pantai Kolokolih ni. Kalau cuti sekolah macam ni, kalau musim cuti sekolah ni ramai orang. Macam ni keadaan. Ada lain dari yang sebelum masa cuti sekolah hari-hari biasa ni, memang tak macam ni lah ya. Memang biasa-biasa saja. Kalau cuti sekolah main macam ni lah, ramai orang. Kawan-kawan yang nak main bercuti dekat Kolih ni, mainlah ramai-ramai tengok ni. Ramai-ramai tengok orang macam ni sepanjang pantai ni. Gerai-gerai di tepi-tepi ni pun penuh dengan orang lah. Ramai diri. Kawan-kawan, kalau yang nak main tu berhati-hati, yang di luar daripada Kolih no, berhati-hati di jalan raya no. Semoga selamat sampai ke Kolih.